di depan cikgu di sini ada satu besin kaca yang berisi air dan satu pemberat serta polistrin. Okey, cuba perhatikan apa yang berlaku apabila kedua-dua objek ini dimasukkan ke dalam air. Okey, didapati pemberat tenggelam di dalam air manakala polistrin timbul di permukaan air. Ini menunjukkan bahawa pemberat lebih tumpat daripada air manakala polistrin kurang tumpat daripada air. Okey, sebagai kerja rumah kamu, cikgu nak kamu carikan lagi tiga objek yang tenggelam di dalam air dan juga tiga contoh objek yang terapung di permukaan air. Terima kasih. Lanjut ketupatan. Okey, untuk aktiviti kemahiran berfikir aras tinggi, anda diberikan satu besin kaca berisi air dan juga seketul plastisin. Apakah yang berlaku kepada plastisin apabila dimasukkan ke dalam air? Lihatlah apa berlaku kepada seketul plastisin apabila dimasukkan ke dalam air. Ia tenggelam, bukan? Okey, bagaimanakah caranya untuk menjadikan plastisin ini timbul di permukaan air atau menjadikannya kurang tumpat berbanding dengan air? Okey, kita cuba aktiviti ini. Saya nak tengok kepulan mana yang berjaya membentuk plastisin supaya dia terapung di permukaan air. Jom tengok pulang mana yang boleh terapung. Dah. Okay, bagus. Okay, bagus. Boleh? Okay, bagus. Aktiviti seterusnya, kita melakukan aktiviti flying carpet. Okay, saya nak setiap kumpulan menyatakan sekurang-kurangnya satu aplikasi ketupatan dalam kehidupan seharian. Jadi, saya serahkan magic card dan juga pen marker kepada kumpulan yang...
Okey, Syamsina akan baca setiap aplikasi ketepatan dalam kehidupan seharian. Itulah satu menulis balon helium lebih kurang ketumpatan daripada udara panas. Kumpulan dua, ais kurang tumpat daripada air dan menyebabkan ketulan ais terapung. Kumpulan tiga, kayu balak terapung di atas permukaan air sungai. Kumpulan empat, teh tarik tiga lapis. Kumpulan lima, tangki balas dalam kapal selam. Kumpulan enam, pelampung dan jaket keselamatan terapung di permukaan air. Okey, terima kasih. Syamsina, berikan tepukan kepada kumpulan enam kerana membentang. Jati, cuba kamu tengok kat tengah, dekat tangan cikgu ni ada apa? Okey, telefon bimbit. Okey, sekarang kita akan gunakan aktiviti plikas, okey, untuk menilai pemahaman kamu terhadap tajuk ketumpatan. Okey. Untuk soalan pertama, okey, cuba kamu perhatikan di sana. Di papa di skrin, mengapakah batu kecil tenggelam di dalam gelas berisi air manakala ais terapung di permukaan air? Okey, saya nak kamu secara berkumpulan berbincang dan tentukan jawapan menggunakan barcode yang ada pada kamu. Okey, selepas itu saya akan scan menggunakan handphone. Scan jawapan kamu, barcode kamu untuk menentukan jawapan kamu betul ke salah. Jadi saya nak kamu perhatikan pada skrin di hadapan. Okey, kumpulan yang pertama. Dah. Kumpulan kedua. Cuba tengok ke depan. Sebenarnya apa jawapan dia? C. Okay, C. Okay, bagus. Semua kumpulan telah menjawab jawapan C dan semuanya betul. Okay, beri tepukan kepada setiap kumpulan.